Panda. I got broads in Atlanta. Since you thought me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy. But first, like and subscribe. Don't forget, press the notification bell to never miss an update. Aduh, manalah bos aku ni? Hello, bos. Bos ada kat mana? Bos, Datuk Siti dah sampai. Tiada juru gambar, tiada masalah. Kamera hadapan 20 megapiksel memberikan selfie sempurna dengan Vivo V5. Dengan teknologi cahaya yang lembut, anda pasti nampak menawan walau di dalam gelap. Kamera 20 megapiksel bercahaya lembut. Selfie sempurna Vivo V5.